speaker seterusnya. Speaker seterusnya adalah Zahid. Zahid Zahid adalah web developer dan founder of KL Cube Network. Zahid akan bentangkan dengan bertajuk laman web untuk bisnes, membina web online anda dengan cepat. Hai Zahid. Hello, can you hear me? Dengar tak? Can Zahid, can you hear me? Ya, clear. Okay. Okay Zahid, terima kasih kerana berkongsi pengetahuan semasa SME Digital Fest. Terima kasih atas sokongan kepada SME juga. Boleh start? Okay, boleh start. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Zahid. Saya daripada KL Cube. Saya kena share screen ke apa ni? Ke belum lagi? You Zahid, kalau dah ready boleh share screen. Okay, tak apa. Saya go introduction dulu lah. Okay. Boleh. Alright, thanks for Exabyte for inviting me. Saya rasa agak susah untuk saya cakap bahasa Melayu terus ni. Tapi tak apa. Sebenarnya tujuan saya buat, saya willing to share something on the website ni. Actually nak tolong our SME for doing apa macam business. Sebab bila MCO ni kita tahu kita punya business yang terutamanya yang physical punya store basically susah untuk survive lah bila time MCO, PKP semua ni kan. So I hope, saya harap semuanya sihat, berada dekat rumah, and hopefully selepas webinar ni anda semua boleh tahu macam mana nak buat website dengan cepat, dengan mudah. Just untuk clarify juga something, apa yang saya nak share ni pun sebenarnya bukan advance. Basically just agak beginner punya level, so that kita nak tolong someone yang SME, yang perusahaan-perusahaan kecil yang tak ada website. Tapi maybe diorang memang ada Facebook, ada Instagram, tapi I think this is the time for them untuk diorang try to go having a website lah. So maybe ada yang tak tahu, maybe ada yang tahu sikit apa tu website, kenapa perlu ada website. So basically apa yang saya nak ajar ni pun just nak bagi tahu some of the ilmu lah untuk kita macam mana kita nak buat website supaya kita tak perlu nak invest banyak untuk dapatkan website yang sedia ada. Tapi kalau kita nak something yang agak advanced, maybe ada features yang function yang kita nak lebih advanced, then maybe kita kena approach a designer or developer lah, from agency ke freelance ke apa kan. So I harap semuanya kalau ada soalan ke ada apa ke, just boleh komen dalam Q&A ke ada apa ke. So I think I share my screen dulu lah kot. Kejap lah. Okay, nampak tak? I think screen saya dah nampak ke belum? Ke tak nampak lagi? Boleh nampak Zahid. Okay, boleh nampak. Okay. Okay, tajuk webinar saya hari ini adalah lebih kepada laman web untuk bisnes. So, cara-cara kita membina web online dengan cepat. Tapi bukannya bermaksud bina website itu boleh loading cepat. Dia ada different pula. So, dia sebenarnya membina website online dengan cepat dan mudah. Menggunakan WordPress dan kita membezakan antara WordPress org dengan WordPress.com lah. So, nanti saya akan terangkan lebih detail lah apa yang saya nak cakapkan. So, nama saya Zahid. Saya actually web developer dan founder untuk KL Cube Network lah. So, website saya ada kat bawah, klcube.net, dengan saya punya personal website, zahidaraman.com. So, basically saya nak cakap dalam slide saya semuanya dalam English. So, tapi saya akan terangkan dalam BM lah. So, hopefully semuanya okey lah. Sebab agak susah untuk saya translate satu-satu sebenarnya. Tapi bear in mind, bila apa yang anda nampak dalam BM ni, dalam English ni, nanti bila you try nak buat website, semua yang anda nampak pun semua dalam English juga. So actually you tak confused lah nak cari ayat-ayat yang saya letak dalam ni.
And then dalam slide ni pun saya letak banyak gambar so that lagi senang untuk anda cari dan faham lah later. Kalau anda nak dapatkan slide pun nanti boleh bagi tahu lah so that I can give the slide. So sekarang outline dia saya akan terang kepada siapa saya so that I build the trust lah, and then so that people will trust kenapa saya boleh cerita pasal benda ni, dan it build along the way lah so that people will know. And then saya akan cakap the quick way to build your online influence. Ada 4 cara untuk quick build online influence, which is website. And cara buat website dengan WordPress CMS. So saya akan terangkan lebih kepada this one. And lepas tu dia akan lebih kepada domain, hosting, lepas tu saya akan cerita pasal themes, plugin, setting WordPress, and then last kali submit to Google lah, so that Google akan nampak apa yang kita punya website dekat Google search lah. And then selepas tu apa lagi selepas tu next step. Okay, so basically this is the everything yang saya akan cerita lah dalam webinar untuk website ni. Okay, nama saya Zahid. Ini just sedikit daripada apa yang sini. Saya actually developer dekat KLCAP Network, and as well saya pun freelance juga. And saya fokus more to WordPress, SEO, speed optimization, and sometimes saya tulis saya punya blog juga dekat saya punya zahidahramad.com. So apa yang ni kurang saya punya lah. So ini sedikit daripada kerja-kerja yang saya pernah buat. Just a quick glance lah apa yang saya pernah buat dulu. So there's many more to come lah in 2020. So okay, this is actually 4 cara macam mana kita nak buat kita punya website. So the first one actually Google My Business. Google My Business ni ramai yang sebenarnya tak tahu. Actually kita boleh dapat kita punya website secara percuma dekat Google My Business. Just buka Google My Business, nanti korang boleh nampak lah macam mana nak buat first website paling mudah. Paling simple, paling mudah, and boleh siap dalam masa setengah jam, 20 minit kot. So benda ni actually agak senang, dan kalau korang dah pernah buat benda ni pun nanti akan ada akan dapat Google Map jugalah, location map, sebab most of the time bila korang buat Google My Business ni, korang kena verify dia punya account apa semua, location apa semua, so that benda ni semua akan dapat lah. Timing kedai buka apa, all the simple punya thing lah that Google bagi secara percuma. So the second one actually buat website from scratch. So ini adalah agak advance, not untuk orang-orang yang baru nak belajar IT, baru nak pandai website, memang susah lah. Sebab ini actually macam kita buat website from coding, memang totally from scratch. You code apa benda yang you nak buat website tu, ada you pilih PHP ke, React ke, you nak Laravel ke, you nak HTML ke, you nak ASP.NET ke, apa benda ni semua you kena design sendirilah, the framework. So basically nak buat website from scratch ni bukan untuk orang-orang yang baru nak mencuburi dalam bidang. So most of the time benda ni actually orang yang memang graduated daripada IT ke, atau memang ada passion to learn about programming. So kita akan sentuh pasal build from scratch ni dengan Google My Business juga. So yang ketiga pula adalah lebih kepada build website menggunakan CMS. So CMS ni ada banyak jenis. Kita ada Magento, kita ada Drupal, kita ada WordPress.org. So kita ada macam-macam lagi, Joomla yang famous juga untuk government. So CMS ni actually benda yang kita ada platform, kita just install dekat kita punya server, dan kita ada domain, dan kita build website dari situ. So basically kita ada the dashboard lah, the interface, dan yang boleh tolong kita macam mana kita nak buat website. So kita tak perlu nak code website itu daripada scratch lah. Actually kita memang dah ada framework tu sendiri dah. Framework tu actually dibantu oleh CMS. So macam kita ada WordPress, kita install je WordPress tu dekat server kita, dan kita add in content, plugin, theme yang semua menggunakan clicking button, dan actually benda tu dah siap. So itu bezanya build website daripada CMS daripada scratch. So kita tak perlu nak coding benda tu daripada zero. So yang keempat adalah build website daripada platform. So build website daripada platform maksudnya kita tak perlu nak beli hosting lah. Kita just buat dekat dia punya platform je. Maksudnya kita pakai Wix ke, kita pakai Weebly atau WordPress.com, Blogspot pun ada juga, Squarespace pun ada juga, ataupun Shopify. So benda tu kita just beli domain, kita subscribe maybe monthly ke ataupun yearly, annual.
So apa yang kita design kat dalam tu je. So beza antara Wheel CMS dengan platform ni, basically dekat platform ni kita ada certain less inflexibility lah orang panggil. Sebab kita kena follow dia punya environment. Dekat yang Wheel CMS ni actually kita boleh modify the code sebab kita ada full ownership on that CMS. Kita boleh admin kat dalam tu dan kita boleh ubah coding dia mengikut apa yang kita nak. So basically kita ada full flexibility lah. Dekat Wheel platform macam WordPress.com, even sekarang ni ada dua WordPress kan. Satu kalau nampak dalam CMS ada satu, dengan sini ada satu. So WordPress ni ada dua jenis, satu .org dengan satu lagi .com. So yang .com ni basically yang macam kita tengok dengan macam Blogspot ataupun macam kita tengok dekat Blogspot lah, mesti Blogspot lah yang kita dalam Blogspot tu kita dapat macam contoh zaidaramai.blogspot.com. So basically kita buat website dalam dia punya platform. Sama je macam WordPress.com. So usually ada orang akan macam zaidaramai.wordpress.com. So macam mostly benda tu blog lah. So kita tulis blog ke apa kat dalam tu. So kita tak perlu nak beli hosting, kita tak perlu nak setting sana setting sini. So benda tu actually memang dah senang, dah mudah. Benda tu memang dah memang ready made. Kita just pergi subscribe. Dia ada support juga. So bila kita ada masalah, kita boleh contact dia punya support dan minta apa yang kita nak ni lah. Macam kita ada masalah ini tak boleh setting ke, tu tak boleh setting ke, dia ada support sendiri. Macam Wheel CMS ni, kita ada support juga, tapi support kepada hosting sajalah. Sebab kita boleh hosting sendiri kan. Tapi kalau berkenaan dengan WordPress, ada isu ke, terpaksa kita cari web designer ke web developer ke. Sebab diorang yang lebih arif juga benda ni juga. So dia tu different dia lah. Tapi in terms of flexibility, kalau kita buat website dengan CMS dia lagi better lah. Sebab kita dapat in long run, kita boleh ubah benda tu mengikut apa yang kita punya, apa business yang kita nak at the time lah. Macam web platform ni, maybe pertama kita pakai WordPress.com untuk blog. Sana ni kita nak buat untuk e-commerce. Pun tak boleh pula. Terpaksa kita subscribe yang premium ke pro punya version. So benda tu akan jadi mahal pula. So on lah. So ini adalah like a wheel lah. Macam mana proses buat website. Benda ni actually agak general. So saya just ringkaskan untuk usahawan-usahawan kecil yang tak ada website untuk memahami macam mana nak buat website. Sebenarnya banyak lagi dalam ni, tapi saya ringkaskan kepada untuk yang lebih senang lah. So pertama yang paling penting kena ada domain dengan hosting. Domain dan hosting ni kita boleh beli, kita boleh purchase mengikut kemampuan yang kita ada dengan mengikut spesifikasi website yang kita nak bina. So kalau kita cuba nak bina website yang canggih, so basically kita kena ada kita boleh kita boleh beli VPS ke yang lebih advance ataupun kita pergi ke Amazon, AWS ke, DigitalOcean ke, Google Cloud ke untuk yang lebih advance lah. Tapi kalau yang macam website biasa-biasa macam blog ke atau corporate biasa ya, usually shared hosting pun dah cukup. So depend dengan spesifikasi website kita nak bina dan apa yang kita nak buat. So yang the second one is SSL lah. Even though SSL ni tak juga lah berapa penting, tapi since Google dah mark any website yang tak ada SSL sebagai non-secure, dan actually benda ni pun agak penting juga at the time. Sebab nanti nak gain trust from people yang takkanlah nak buka website tiba-tiba keluar ke atas sebelah domain tu dia kata non-secure. So pun tak cun juga, even though dalam website kita tak ada pun transaksi ke login sana sini ke tak ada, tapi still SSL tu pun one of the most important part lah. And then the third one, saya akan fokus kepada Wheel with CMS. Dengan CMS yang saya akan fokus which is WordPress. So kalau nak ambil WordPress, nak install ke apa, boleh buka wordpress.org, bukan .com. .org actually stand alone punya WordPress lah. So kita boleh install dalam kita punya server. So the fourth one, yang keempat adalah kita install plugin dengan themes. So dalam WordPress ni dia ada banyak branch dia juga. So the second yang important dekat WordPress, kita kena install plugin dengan themes to expand, untuk besarkan lagi dia punya capability. Capability actually WordPress actually agak fresh, I mean agak raw, dia tak ada apa-apa sangat. Tapi kalau kita nak expand ke dia punya usability dengan dia punya functionality semua tu, design ke apa benda improvement tu, kita kena install plugin dengan themes. Unless kita tahu nak buat coding ke apa benda, then that one
will be more advanced lah. Otherwise kita just buat plugin dengan Teams, benda tu memang dah ada. So kita just install, ada yang free, ada juga yang berbayar. And then yang lepas tu kita add content, image, kita apa yang kita letak tu, benda tu kita memang dah ada lah. So basically sebelum kita buat semua benda ni pun, content dengan image tu kita memang dah ada awal-awal lagi. So kita tahu kita nak buat website apa. And lastly, kita just publish and submit to Google lah, so that Google boleh crawl kita punya website. Okay, ini actually basic layout untuk desktop. So apa yang kena nampak di sini ni actually benda yang kita kena plan lah, macam mana kita nak tahu rupa website kita juga. So that before kita buat website pun kita nak tahu macam mana rupa website tu bila user nampak. So ini actually typical look of website dekat desktop. So before kita buat website tu, kita kena tahu macam mana orang nak nampak website kita tu. So certain orang dia ada different specification. Maybe untuk corporate dia nak nampak lebih more to corporate image. So sebab corporate website maybe tak ada online shopping ke apa benda ke, tapi dia lebih kepada image branding to the corporate. So before kita nak design website tu, kita nak beli domain ke apa semua, kita kena tahu lah macam mana kita nak rupa website tu looks. So most of the time kadang-kadang kita akan pergi buka tengok kompetitor kita, pesaing kita, macam mana website dia, rupa dia, macam mana dia, ada ke website dia cantik ke. So kita nak lebih kepada, kalau website dia macam ni, kita nak lebih cantik daripada ni, and kita nak lebih usability, lebih user nak pergi website tu pun senang. So dia akan nampak branding lah, brand to the website. Tapi kalau untuk yang e-commerce, usually e-commerce, dia punya rupa e-commerce lebih kurang sama juga. Dia just like kena ada lebih main kepada gambar, lebih main kepada produk, sort of thing lah. So ini adalah layout untuk desktop. So yang belah atas ni kita selalu panggil navigation menu. Ada navigation menu, logo dekat tepi ke ataupun logo dekat tengah ke, itu depend lah. And sometimes saya rasa sekarang dah kurang dah slider ni. Tapi still ada juga slider untuk yang macam e-commerce, sebab usually dia ada banner kan kat tengah-tengah ni. Banner, harga, promo berapa, semua ni berapa. And then bawah tu kadang-kadang kita letak description, maybe ada produk ke apa benda ke, kita ada image ke, ada image tu ke. So benda ni actually dalam desktop, kita nak tahu macam mana rupa dia nanti. So untuk mobile pula, kita tak nak buat website yang memang untuk fokus untuk desktop saja. Kita nak fokus untuk website yang dua-dua ada. Kita buka kat mobile pun dia cantik, kita buka kat desktop pun dia nampak cun. So even sekarang ni pun rasanya dalam 70% orang buka dekat mobile sebab dia cepat. Sesama bila kita nak travel ke mana-mana ke, naik LRT ke apa, kita buka mobile. Kita nak pergi mana-mana jalan, kita usually orang akan pegang mobile phone. So actually mobile phone punya design ni pun actually agak penting. So kita macam company saya, usually kita akan pegang mobile ni agak penting, dan desktop tu actually second. Sebab most of the time orang akan tengok mobile. Tapi desktop kita tak boleh nak buang juga. So usually dua-dua ni kita akan ambil berat. Dan dalam mobile kita ada Bootstrap. Bootstrap punya actually everything actually fall stack together lah. So that bila dalam desktop kita nampak dia memanjang, tapi bila dalam mobile actually dia stacking to each other. Dia jatuh antara satu sama lain. So that dia nampak macam taklah kita kena zoom out, zoom in dalam mobile. So benda ni memang dah ada dalam Teams yang kita nak pakai dalam WordPress. So most of the time Teams yang dekat WordPress memang dah ada mobile version dengan ada desktop version. So kita tak perlu risau. Kita just nak tahu apa yang kita letak gambar apa semua tu kena cun cantik lah bila dekat mobile. So kita akan check juga nanti QC bila kita dah buat website. So ini sebelum kita buat website, kita pun kena tahu juga kita punya sitemap. Sitemap ni actually macam kita punya framework lah. Navigation. Dia most actually navigation menu yang dekat atas tu. So kita nak tahu, okay, macam home ni actually the landing page yang first kali orang nampak. Contoh kalau macam domain dia zaidahramai.com. So that is the home page. So lepas bawah home page tu, dia akan ada lah macam news ke, blog ke, about ke. Kalau macam corporate dia lebih kepada macam service, about testimonial, contact. Kalau macam this one dia lebih kepada e-commerce sebab kita ada katalog. Katalog ni macam shop lah. And then lepas katalog tu kita ada product detail macam product page. Lepas tu kita ada cart, check out dengan thank you untuk orang membeli. And then lepas tu kita ada account dengan dashboard. So bila orang tu beli, kita simpan dia punya record ke, dia dah beli benda ni, dia boleh download ke apa benda ke. So ini basically a sitemap. Bila kita nak buat website, kita kena perlu tahu apa yang kita nak letak dalam website tu juga.
So basically just nak, before kita buat apa-apa website tu pun kita kena taruh in mind that okay, we need to have this one, we need to have this one, we need to have this one. Benda ni semua tak perlu risau. Kita boleh tengok kita punya competitor ke, pesaing ke, macam mana website dia buat. So basically kita boleh ambil grab some of the sense lah, macam apa yang perlu kita ada, then maybe kita boleh improve certain thing. So first kali apa yang kita perlu buat adalah kita kena pilih domain lah, domain name. So domain name ni ada banyak jenis. Kita ada .com, .my, .com.my, .net, .org. So banyak-banyak jenis domain. So domain ada dua jenis juga. Ada yang free domain, ada yang paid domain. Free domain ni macam zaidramai.blogspot. So bila kita guna blogspot punya platform, kita akan dapat dia punya domain free, zaidramai.blogspot.com. Sama juga dengan Google My Business. Google My Business tu, bila kita guna free website daripada dia, kita akan dapat juga kita punya domain free dari situ. So macam juga kita pakai WordPress.com, kita ada domain free juga. Tapi yang paid domain ni actually paid domain yang nampak kita punya, yang domain tu kita punya sebab kita beli. So dia takkan ada .blogspot dekat belakang, dia takkan ada .wordpress dekat belakang. So kita boleh pilih .com ke, kita boleh pilih .com.my ke atau .my ke .net. So basically most of the time kita akan cari .com. Tapi kalau kita nak fokus dekat Malaysia and kita nak only in Malaysia, then kita boleh choose on .com.my ataupun .my. So basically benda ni depend kat user jugalah. Dia tak ada banyak effect pun in SEO. Tapi kalau .com.my dengan .my, actually they refer more to kita punya Malaysian punya domain punya regulator lah, which is MyNick. And we have many reseller on Malaysian punya .com.my. Untuk beli .com.my ni pun kita kena ada SSM ataupun kita kena pakai IC je untuk .my. So nak beli domain, kita boleh try pergi ke banyak reseller beli domain. Just try cari domain yang ada promo. So that kita boleh save a little bit of money lah. Kadang-kadang bila kita beli domain atau hosting, kita dapat free domain. So benda tu kita boleh save a few ringgit lah. And then so domain ni actually macam, kalau kita fikirkan dia macam ibarat kita punya alamat lah. Kita punya alamat. So bila tak ada domain, orang tak dapat sampai ke tempat kita. So dia macam lebih kurang alamat rumah lah, domain ni. Dan yang hosting tu pula dia lebih kepada kita punya tanah lah. Tanah hosting tu macam tempat tanah. Dan website tu actually rumah kita. So kalau kita dah buat rumah dengan ada hosting, tapi kita tak ada domain, tak ada nama, tak ada alamat tu, so orang tak boleh nak sampai juga. So basically tu domain tu actually agak penting. Pemilihan domain tu pun agak penting juga. Tak bolehlah kita letak domain tu agak panjang sangat. Nanti bila orang baca, nak type dekat font dia pun agak susah. Terpaksa nak cari link, nak klik. So better to have domain yang melambangkan kita punya brand, kita punya company, ataupun agak ringkas nak dibaca, so senang kita nak tekan, nak type. So orang tu tak boleh nak ingat panjang-panjang. So pemilihan hosting. So ini adalah contoh hosting yang saya ambil daripada Exobot punya website. So hosting basically dia ada macam-macam jenis hosting. Kita ada yang ada cPanel, kita ada Flex, kita ada juga yang pakai Vesta CP, kita ada yang shared hosting, ada yang pakai VPS, so ada yang pakai dedicated, so macam-macam jenis hosting. Tapi untuk yang beginner, kita syorkan untuk ambil shared hosting saja. So shared hosting ni ada macam-macam jenis juga. Ada yang pakai Lightspeed, Apache. So benda-benda tu tak perlu dirisaukan sangat, unless kalau anda semua tahu apa benda yang korang nak cari, spek dia apa semua, dan benda tu penting lah. Kalau tak, just beli hosting yang anda mampu untuk permulaan. Supaya anda boleh, tak perlu nak invest banyak sangat untuk buat website untuk diri anda sendiri. Tapi unless kalau tuan semua hire developer dan tahu apa spek dia, maybe that developer yang korang hire tu maybe akan dapat suggest lah apa benda yang korang nak beli untuk hosting apa semua. Jadi untuk permulaan, untuk yang usahawan kecil yang just nak tahu macam mana buat website, just ambil shared hosting biasa je. Maybe ABIZ Lite ni pun dah kira cukup, bisa ada 10 gig punya disk space, monthly data transfer pun dah kira okay, siap ada email free, email account, boleh host one website, 1 gig memory. So kadang-kadang bila kita beli hosting ni pun kadang-kadang dia ada free domain. So just check it on it lah, kalau ada free domain, which is
benda tu agak mudah lah, kita just beli satu hosting dapat domain, so kita tak payah nak bayar dulu. So bila dah dapat hosting, dah dapat domain, nanti akan ada dapat cPanel punya login. So ini adalah salah satu rupa cPanel. Ada juga ada jenis rupa lain lah cPanel, ikut version berapa yang korang dapat lah. Tapi this is the one yang saya ada. So saya akan just bagi tengok. Mostly sama je, dia punya file, button apa semua lebih kurang sama je. So apa yang nampak dalam ni actually benda-benda yang ada yang penting, ada yang tak berapa penting lah untuk yang beginner lah. So macam kalau yang beginner, yang file manager salah satu, maybe FTP ni maybe tak perlu kot. Kalau yang dah tahu tu, okay lah boleh set up FileZilla ke apa. And then yang database ni tak apa. Domain, this is where the domain tu lah. Nanti kalau nak add domain lain ke, boleh add on domain. Ataupun ada subdomain ke. Lepas tu kalau tahu nak adding macam nak buat verification ke apa-apa, kena letak kat DNS, so boleh pergi ke zone editor. So email, actually bila buat share hosting ni, kita akan dapat email. Kita dapat custom email. Contoh macam kalau domain kita zahidarahman.com, kita akan dapat custom domain macam contoh info@zahidarahman.com. So kita tak perlu pakai Gmail. So kita akan nampak lebih corporate, lebih authentic. Orang akan nampak percaya macam, oh email dia pun email website dia. So nampak macam cun lah, tak apa dah, macam website dah cantik tapi email bawah si gmail.com. So actually bila pakai cPanel ni, kita akan dapat email free juga. Kita boleh set up autoresponder ke, default address ke, kita nak disturb DMARC ke, SATF ke, semua boleh letak dalam ni lah. And then kita ada metrik. Ni semua benda-benda ni just common dalam cPanel lah. Ada benda yang tak perlu tahu pun kalau untuk beginner, nanti kalau tahu semua nanti agak pelik juga. Agak confused nanti kan. So basically familiarize on the cPanel, tahu mana yang nak tekan, nak klik, itu je dah cukup lah. So seterusnya adalah kita dah ada domain, kita ada hosting. So apa yang kita perlu, kita kena install SSL lah. So ada setengah cPanel ataupun provider hosting, dia akan bagi let's encrypt SSL yang kat bawah ni. Benda ni actually free. So kita tak perlu nak risau lah. And then bila kita buat kat sini, dia akan auto renew every 3 months. So kita try cari hosting yang provide this SSL for free lah. So that senang kita nak install SSL. Ada setengah yang pakai auto SSL juga. So just clarify dengan hosting provider kalau dia provide SSL for free. So at least bila kita buat website, kita dah ada SSL. So different dia bila macam kat atas ni lah HTTP, bila kita ada SSL, kita ada HTTPS. So bila kita ada HTTPS ni, Google tak akan mark kita punya website as non-secure. Bila kita ada pakai HTTP saja, nanti bila orang buka, nanti kat tepi tu nanti ada kat tepi ni nanti ada non-secure by Google lah. Dia akan mark kalau kita pakai Chrome. So benda tu actually kalau user nampak maybe macam ada setengah orang maybe dia tak tahu IT sangat. Dan dia fikir benda tu macam agak isu besar. So better kalau sedangkan benda ni free, don't just install lah. So that to gain more trust from our customer and people lah. Dan kalau kita pakai e-commerce, actually memang wajib lah kena ada HTTPS sebab orang buat transaksi, beli, login semua kan. So kita wajib kena ada HTTPS lah so that every data yang being transfer is encrypted. Okay, untuk setup WordPress, dalam cPanel kita ada one-click WordPress installation. So kita tak perlu nak macam, kalau kita pakai VPS yang memang server yang memang tak ada cPanel, kita kena install benda tu manually. Kita kena install WordPress, copy, lepas tu kena create database, kena MySQL, lepas tu kena assign user, lepas tu kita kena edit WP config, apa semua, benda tu agak complicated. Tapi dalam cPanel ni, kita just memang ada one click je. Either kita pergi ke atas ni, Softaculous Apps Installer ni, kita buka, nanti kita akan ada juga kat bawah ni sama, WordPress ke dekat ni. So ataupun kita kalau setengah cPanel dia akan ada terus kat bawah. So kita just klik je WordPress ni, nanti kita isi some of the detail, klik, nanti dia akan run install, benda tu siap, terus macam tu. So kita tak perlu nak set up from scratch. The WordPress nak install lah, nak copy data lah, apa semua tak perlu. So benda tu actually nak menyenangkan kerja lah. So ni nak install, lepas kita klik WordPress tu, this is apa yang kita nampak lah. Apa yang macam kita nak install semua tu. So actually kita version ni depend pada version yang sekarang lah. Kalau sekarang 5.4 lah. And then bila kita dah ada SSL, kita just klik the HTTPS ni saja. And then letaklah domain kita. Domain kita ada, kalau ada www kita klik kat sini juga. HTTPS ni nanti ada www atau tak ada www. And then in directory ni kita leave it blank.
and then kita letak title, description apa semua, kita punya user admin apa semua, dan kita install. The rest of the thing ni kita boleh leave it as default lah, kita tak perlu nak kacau sebab nanti akan lebih confused lah. So bila semua tu dah settle, dah siap, ini yang kita akan dapat nanti. Kita buka je kita punya domain tu, kita type domain kita dekat URL tu, kita buka, kita akan dapat website tu memang dah live. So ini a fresh WordPress punya website yang kita dah install dekat kita punya server. Kita ada SSL, kita ada WordPress, kita ada latest WordPress 5.4. So ini yang kita nampak. Ini memang agak fresh, memang Themes-nya pun memang themes yang default dekat WordPress. So ini yang akan dinampak oleh customer kita ke siapa-siapa yang buka akan nampak this one. So ini adalah back end untuk WordPress. So tadi tu adalah front end, orang lain boleh nampak. So di back end ni hanya admin yang boleh nampak. Ataupun siapa-siapa yang ada login untuk tengok kat belakang WordPress. So di sini yang kita akan buat kita punya adding content, install plugin, post, adding page, adding appearance ni apa semua ni, setting semua ni, sini kita akan buat. So WordPress ni actually agak senang sebab kita just clicking. At least kita faham apa yang kita nak buat, kita boleh tahu. Macam post ni mostly related to macam blog. Kita ada blog, kita nak letak new post apa semua, kita akan letak dekat ni lah, kat post ataupun ada news. Pages ni actually related to page lah, macam home ke, service ke, contact us, tu adalah the main page lah. Bila kita ada news, kita akan letak dekat macam post. Kita ada news kan. Kita buat. Appearance ni lebih kepada rupa, which is themes lah, template. Kita nak letak template lain ke apa, so kita dekat appearance lah. Plugin ni is something yang kita nak extend the WordPress punya functionality. Kita nak ada contact form ke, kita nak ada bar ke, kita ada menu apa benda semua tu, kita nak letak benda-benda yang tak ada dekat WordPress, kita letak kat plugin. Kita cari plugin tu, kita install, so kita dapat the features tu lah. Macam kita nak online shopping, kita letak plugin, kita letak macam tu. And then kita ada setting. Setting ni sini WordPress ni setting lah, kita nak letak title ke apa ke, kita nak letak jam dia berapa ke. So benda-benda setting ni benda simple. So untuk install Themes ni template rupa dia lah, rupa website kita. So most of the time ada dua jenis juga. Kita ada free, which is free ni kita boleh buka dekat appearance tadi lah, kita ada free theme. Kita boleh pilih lah mana kita nak theme yang kita nak, rupa yang kita nak macam tu, kita install dan kita just edit the text dia lah based on the theme tu lah. So benda-benda ni kita just check dekat Themes, dekat free ni. Kalau macam kita baru nak mula, usahawan kecil baru nak mula, better kita just try dengan free Themes lah, just nak familiarize dengan Themes dekat WordPress. So apa yang anda nampak ni, macam suka pada Themes ni, maybe you can click, just ubah sikit ayat-ayat dah, so bila dah siap semua nanti akan nampak macam tu lah. Ataupun kalau nak nampak lagi cantik, lagi clean code, lagi ada regular update daripada developer, and then ada orang yang keep doing new things and then update new things ke, atau ada functionality yang lebih advanced, dan kita akan cari ke Premium Paid Theme lah. And Premium Paid Theme ni yang bagusnya pula dia ada dia punya demo. So kadang-kadang bila kita beli satu theme, so kita akan dapat banyak demo. Demo tu pula yang maybe related dengan kita punya niche. Maybe kita ni real estate. Bila kita beli themes yang premium tu untuk real estate, tiba-tiba ada, kita suka dia punya rupa, dia cantik dia, lepas tu dia ada features yang macam tu real estate punya, dan kita beli, kita install. Dan kita ada demo tu, kita add the demo tu, kita just ubah content je, tukar logo, tukar menu semua dan siap. So this is the Premium Paid Theme lah. Tapi Premium Paid Theme ni kita boleh cari dekat Themeforest, ada Elegant Themes, ada Themefuse, ada Studio Press, My Theme Studio. So semua ni adalah ni lah. Harga dia lebih kurang dalam 250, kadang 500. So dia depend lah dengan themes tu. So untuk plugin, kita ada macam-macam jenis plugin. Tak semua plugin yang saya letak kat atas ni adalah benda yang penting untuk di-install. Dia depend dengan website yang kita nak buat juga. Macam Yoast SEO ni, untuk SEO lah, benda yang penting lah. Ninja Form ni bila kita nak letak contact form dekat website kita, ataupun kita nak buat contact form 7 pun boleh juga plugin. Super Cache ni adalah untuk kita nak untuk melajukan website lah, supaya bila orang loading kat mobile pun dapat cun. So semua yang dalam ni actually plugin free, so semua tak berbayar, so senang lah. So tak perlu nak kita nak invest banyak. Tapi kalau nak something yang lebih better, advanced, and ada regular update, clean coded, and something yang free tu yang tak ada, tapi ada kat premium, dan maybe kita boleh invest some money untuk beli yang premium lah. Macam kalau cash kita ada Rocket, and then kita ada yang macam lagi better untuk macam WooCommerce, mostly free, tapi most of the plugin add-on dia kebanyakannya berbayar juga.
Really simple SSL ni kalau kita tak tahu nak activate SSL yang the first time tu boleh buat pakai ni really simple SSL. Kalau tak, boleh leave it as blank lah. Ni page builder ni kalau kita tahu macam mana buat page builder, nak buat drag and drop punya design ke apa semua, page builder boleh pakai ni lah, Elementor Page Builder free. Kalau nak advance lagi boleh pakai yang pro sebab ada banyak add-on. So this basic thing yang kita perlu adalah. Tapi tak semua ni wajib install. Depend dengan apa yang kita nak buat. So benda ni boleh pergi kat plugin add new plugin dan boleh cari apa yang kita nak pakai, boleh baca detail dan kita boleh install. Tapi bear in mind, tak perlulah nak install plugin tu banyak-banyak kat dalam satu website sebab nanti ada certain plugin tu dia actually bad coded, most of the time yang macam free lagi kan. So bila dia bad coded tu kadang-kadang dia pakai too many query to the database. Bila too many query, website pun akan jadi slow ataupun hang. So MySQL pun akan jadi jam. So benda-benda ni actually akan happen, and kadang-kadang resource pun agak high sebab kita ada terlalu banyak plugin yang kita tak sepatutnya guna ataupun tak berguna sangat tapi kita install. So try to limit the plugin jugalah to the minimal usage. So bila kita semua dah ada, kita nak tahu apa kita nak pakai apa semua, team semua dah tune dan kita edit kita punya content. Kalau kita ada page builder, it will be different setup lah. Sebab ni adalah Gutenberg punya setup. So kalau yang biasa guna WordPress yang dulu-dulu yang pakai classic editor, kita boleh install the classic editor punya plugin so that kita boleh disable the Gutenberg lah. Gutenberg ni dah lebih common untuk yang new WordPress. So kalau first time guna WordPress tak apa boleh guna Gutenberg. Tapi kalau memang dah biasa guna classic editor, boleh try classic editor. Tapi kalau dah memang ada teams yang pakai page builder ke apa benda, so it will be different setup daripada this one lah. Sebab ni Gutenberg. Tapi basically it's more or less the same lah. Macam mana kita nak add content, add title, lepas tu letak feature image, lepas tu kita ada time, dalam tu pula kita ada kategori, kita ada tag. So benda-benda ni akan ada nanti bila kita nak add content. So bila kita dah ada semua benda tu, so this is time to finalize lah the website tu. Kita add content ke page, everything kita dah add. Lepas tu kita make sure bila kita buka dekat mobile, it looks nice. Dekat desktop pun cantik, dekat mobile pun cantik, it fall together. Dia tak adalah kadang-kadang title tu sampai keluar daripada handphone punya border ataupun image dia lari sana lari sini. So benda tu kita kena make sure lah mobile tu is really responsive, tune and whatever that we can see. And maybe lepas kita nampak tu, maybe kita ada letak cosmetic touch lah, macam kita nak bagi cantik sikit, benda warna ke apa benda kan. Lepas tu dah okay semua tu, kita optimize the SEO for performance. Benda ni kalau kita tahu apa kita nak buat, pakai yang Yoast SEO punya plugin, kita pakai the plugin tu lah untuk optimize our punya SEO. And then performance tu kita pakai kita punya caching plugin lah. So benda ni actually tak necessary kalau yang baru beginner. Tapi if you know macam mana nak buat, then it's better lah to have it lah untuk automate SEO. SEO ni untuk kita punya ranking dalam website lah. So that bila kita buka Google, bila kita buka kan kita punya dekat first page ke ataupun top one. So actually is a big topic to discuss, tapi this is what it is lah. And then lepas tu kita publish and submit ke Google. Kita submit kat Google, actually kita submit kita punya sitemap dekat Google so that Google tahu kita ada website, ini kita punya data-data, kita punya page, so that Google boleh crawl kita punya website untuk dia simpan dalam dia punya Google search. So bila orang search nanti nampaklah website kita. So untuk yang submit to search engine, okay, this is actually apa yang macam mana kita nak submit lah. Kita boleh submit dekat Google Search Console ataupun kita boleh submit dekat Bing Webmaster. Kita ada Yahoo juga, kita ada Yandex juga. So actually, tapi kat Malaysia most of the time kita guna Google. So kalau nak Google Search pun dah okay dah. Kita boleh submit kat Google Search. So nak submit kat Google Search, biasanya kita akan submit kita punya sitemap. Sitemap kita tu kita dapat daripada kita punya SEO punya plugin yang tadi awal-awal tu. So next, rasa masa dah cepat dah. So next actually apa benda yang kita nak buat lagi selepas apa kita dah dapat ni. So apa yang tadi kita belajar tu actually benda-benda basic macam mana nak buat website. Not necessary untuk yang advanced ataupun yang intermediate punya level lah. So basically untuk basic yang memang buta IT ataupun memang tahu sikit pasal website. So apa yang kita boleh buat, actually kita improve the design. Apa yang kita buat lepas tu, kita boleh improve the design to be much better design ke, nampak lebih cantik, nampak lebih elegant ke, ataupun kita improve the UI atau UX of the design. UX tu more to the user punya experience lah, macam mana dia nak control the website, macam mana dia nak navigate the website, macam mana dia nak click deals ke apa benda tu, is actually different to the design. And then the content, so maybe kita nak ubah balik content ke, kita nak tambah news ke, tambah post ke, that is the thing yang kita boleh buat selepas tu. SEO ni pula benda yang kita boleh nak improve lah. Dan SEO kita ada dua jenis, maybe on page ke off page ke, so benda-benda ni kita boleh improve later lah.
On the marketing pula is, after kita dah buat website, basically kita nak drive the traffic lah. So that we push the traffic based on the marketing. Kita push dekat Google AdSense ke, Google Ads ke, atau kita letak dekat Facebook Ads. So this is the thing that we can do lah. So this is actually last slide, that design concept. This one of the thing that maybe we can do when kita design. Selepas kita dah tahu sedikit macam pasal website, maybe kita boleh buat macam contoh kita letak engaging headline. So, bila orang nampak, the first dia buka je dia nampak headline yang engaging. Habis kita ada service yang kita offer, and then kita ada CTA button. So apa dia boleh buat untuk tengok kita punya portfolio ke apa benda. So this is one of the contoh lah. And then lastly, this is how to reach me lah. Basically you can reach me by Facebook ke WhatsApp ke ataupun my contact email. I think that's all good. Zahid, ada soalan nak jawab soalan tak? Boleh. Rasa sempat lagi kan? Ada 4 minit lagi tapi boleh lah. Boleh kot, okay. Boleh tengok soalan tak? Yang mana? Yang open Q&A tu. Yalah, yang open ada 4 tu kan? 4, betul. Okay, hi Zaid, kita ada platform boleh kita tukar ke WordPress platform, kena set up semua. Dia depend lah dengan platform apa yang kita ada. Kalau kita pakai Blogspot, kita boleh tukar, yes. Kita boleh actually import kita punya post yang lama-lama tu dekat Blogspot tu. Kita export dia, import balik dekat WordPress. Kita ada cara nak import lah. Tapi depend dengan platform lah. Ada setengah platform tu, kadang-kadang dia punya bridge tu tak ada untuk connecting dua platform together kan. So, benda tu kita kena tengok apa jenis platform yang kita ada lah. Apa pendapat Encik, platform yang mana paling mesra pengguna? Platform mana yang paling mesra pengguna? Kalau tanya saya, of course lah WordPress saya buat. Tapi depend kat user lah. Itu saya nak cakap. Depend kat user. Maybe dia biasa pada platform yang dia dah selalu guna. Tapi bila buat platform baru ni, maybe dia tak berapa pandai nak guna, so dia benda jadi susah. So it actually depend lah. So saya nak cakap benda tu subjektif kan. Kalau kita pakai My Google My Business, kena beli domain juga ke? Tak. Domain tu actually free. Dia macam Blogspot lah. Dia ada free.com, freeblogspot.com macam tu. So benda tu free lah. So nak setting website layout macam complicated bagi orang yang zero IT. Ada nasihat tak? Kalau nak setting layout yang complicated tu, kalau nak senang, hire designer. Kalau nak senang lah. Kalau nak belajar sendiri juga boleh pakai template yang sedia ada. Macam premium punya template. Usually premium punya template memang dia ada, apa kata orang, ada documented lah. Dia ada dokumen yang boleh kita buka untuk macam mana kita nak set up teams yang premium tu. So kita boleh pilih premium teams yang kita suka, kita beli, kita masukkan dalam WordPress, kita boleh install. So benda tu kita akan dapat serupa macam apa yang kita beli. So benda tu dah complicated lah, tapi dia dah, sebab kita beli, benda tu menyenangkan kita lah. Cik boleh explain lebih detail about SEO dan WordPress tak tadi? Nak explain SEO ni actually agak besar topik ni. SEO dalam WordPress ni pun kita boleh panggil dalam on-page punya SEO lah, which is kita nak edit kita punya title, kita edit kita punya headline, kita punya image, alternate text, kita kena edit kita punya description, kita kena ada content, kita pun kena ada keywords yang rich in keywords. So benda-benda actually agak detail semuanya untuk explain lah, untuk masa beberapa minit ni. Tapi tak apa, kalau apa-apa boleh tanya saya nanti. Macam mana tuan handle FB Pixel dengan Google Tracking on website? Untuk handle FB Pixel dengan Google Tracking ni, kita kena install dulu dia punya Pixel tu. So macam FB Pixel, kita kena install the code tu dalam kita punya website. Kita boleh pakai Google Tag Manager kalau nak senang, ataupun just copy je, ikut instruction daripada Facebook, dekat copy the instruction tu, ataupun kita install plugin dekat WordPress untuk Facebook Pixel. So that benda tu actually ada cara dia nak install. Google Tracking ni lebih kepada Google Analytics. So benda tu pun sama juga, kita boleh install dalam kita punya Teams. Dia punya cara-cara dia. Kalau dah pernah ada Blogspot dan lama tak buka dan update, boleh tak kita dapatkan balik Blogspot tu? Boleh, kalau kita ada Google punya account lah yang associated dengan dia. Saya tertarik dengan on page dengan off page isu yang tuan cakap. Boleh terangkan sikit perbezaan kedua ini? On page ni actually yang berkaitan dengan kita punya website yang yang dalam website kita. That is on page. Off page ni actually keluar daripada website kita, which is kita punya backlink, kita guest post, kita letak dekat orang punya website, so that website ada post kat orang punya website tu, nanti dia akan link dengan kita punya website. Benda tu adalah off page lah.
Kalau kita pakai Google My Business, kita dah berapa maksimum plugin yang kita boleh install untuk pastikan kelajuan website kita sentiasa optimum. Actually benda ni depend juga berapa maksimum plugin. Kadang-kadang kita boleh install maybe dalam 20 ke 10. Tapi kalau e-commerce usually dia akan sampai 20 lebih lah. Sebab kita ada WooCommerce, kita ada plugin untuk shipping, kita ada plugin untuk produk, kita ada plugin untuk discount. So benda ni depend dengan kita punya apa kegunaan website kita lah. Kalau plugin tu memang betul-betul penting untuk website dan that's it lah. Tuan ada cost ke untuk install plugin tanam pixel tu? Tak ada cost. Dia ada free plugin je untuk yang AB Pixel ni. Kan saya ada free plugin, ada free juga. Boleh ke guide saya bina website? Boleh. Saya rasa apa yang saya cakap tadi tu dah cukup untuk guide. Sudah habis kan? Ke ada lagi? Kalau tak ada soalan, terima kasih Zahid atas pembincangan tadi. Terima kasih kerana memberi sokongan anda kepada SME Digital Fest dan juga persidangan ini, sebab banyak perbadanan perusahaan kecil dan sederhana di Malaysia, SME di Malaysia memang perlukan bantuan anda. So, terima kasih. Okay, thank you. Thank you. Alright, thank you. Exabytes. Grow your business online.